Okay, tengah jam alam engkau lakukan ya. Sosok pelak channel ni cuci lagi balik kan ya. Di ni channel pihpi api tu amaro. Mimi ya Facebook pakai aku, acha tu dia tilo. Acha phone ni mah, wenya tau nara, lo yang wenya ada solusi. Mimi phone ni ane video, lo outfit ni leu pihpi api tu amar pihpi balik kan ya. Okay, channel tu salah jauh kan ya. Ini tu channel tu people dia wenya amar pihpi balik kan ya. Okay, people leu tu channel ni pihpi kan ya. Okay, people dah jawab lagi. Jangan lu nyabe apa zon tau dia. Bali tunggu check ni bila kena. Okay, ni bila sih? Jangan lu apa lagi ni ni setting macam ni. Okay, cuma setting yang privacy tu check ni bila kena. Okay, ni bila sih? Jangan lu nanti check setting web check ni bila kena. Okay. Setting yang ni bila sih? Jangan lu di mati bila kena. Pasuwa and security sudah halau, channel itu cek lagi bagaimana. Okay, pasuwa and security ini juga sudah channel di mana. Where you are locked in sudah ni halima, channel itu CEO sudah halau, cek lagi bagaimana. Okay, dia halau, CEO sudah halau, cek lagi bagaimana. Okay, jadi mula pola begitu di mana tunggu tu bagaimana. Macam itu apa? Ni de acai ni mah. Jadi umur lalu mesuruh sih, no, akau dia nyai pujin lah pome, tahun lalu pujin lah pome macam mana, kena, ku cenderung lecith tahun ni dah lo, di mana, ati naus sura halif ya barang kena, dah lecith tahun ni dah akau kan, di cha akau dia lo, wen hari akau dia ya barang kena, okay, cenderung, dah lalu, percaya sih mesuruh sih, no, dah lalu percaya sih mesuruh sih, tak ku jin percaya sih mesuruh sih, no, cenderung, wen hari di asli tahun zau, cak nai bebab ya, dah mampu sih, di Mimi lagi tahu ni aku awal lewe video, jadi aku awal dia kongsi percaya ni solusi no. Di aku balik tu channel ni lah. Aku channel tu tak kujin dia jadi lah. Ini tu channel tu aku balik tu channel ni lah. Nai bila sih channel tu cuma lo awal tu cuma percaya pada kena. Channel tu lo awal tu channel ni lah. Aku cuma kau ni tu channel piara nyali piara ni dan dia. Aku lo awal tu channel ni lah. Okay, dah soalnya tak kupiya wabai kena. Nada tak kupi jenaru. Tapiya mesuruh sih, jenaru di asal itu tungzau. Nada tak kupi tapiya mesuruh jenaru di asal itu tungzau. Kita ni juga kena. Tapi tu, mesuruh. Nampak sih tarah di mesuruh tarah dia bagaimana. Aku belum percaya mesuruh. Mesuruh tak boleh kena. Okay, dia kau lihat jenaru tak kahat cale bagaimana. Okay, dah lihat ni juga. Ni juga sih jenaru di mana lo awal itu cek ni juga kena. Jenaru piara le. Jangan macam piara ni ni alih dah, tu cek ni bila kena. Aku di mana log awal ni, ada lihat cek ni bila. Aku di lusuh ni, jenar lu di mana account ku bersih bila kena. Di account kau leh jenar lu lesi tahu ni dah, lesi tahu ni dah account siapa dah kena. Dah solusi ni, ini ya wen jenar lu pepo pasuan nama dia ni wen ada. Phone ni tu jenar lu ada yang ni bila log out file dah siapa dah kena. Di lumiu ni ni mimi phone sebila. Saya cakap, tahu biru jawab ada kena. Okay, tengah jam alam simpan jawab ada kena.